Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Dodan. Hari ini hari Sabtu, 18 hari bulan 12 dan nak masuk pertengahan tahun dan nak pergi ke tahun 2022. Panjang umur jugalah 2022 kalau pendek umur setakat ni. Kita minta panjang umur. Okey, Dodan, saya masih dekat projek rumah rumah duafat, rumah bantuan kerajaan untuk datang fitting soket pelak. Soket pelak lepas tu saya nak pasang lampu. Yang mana benda-benda ringan eh? Hari ini saya buat untuk benda-benda ringan lampu ni mana, memang semua lampu lah senang fitting dah, yang untuk suwe siapa semua ni saya datang fitting je. Lepas tu seandainya rumah yang satu lagi siap, saya akan pergi ke rumah satu lagi lah, insyaAllah lah. Cuma yang komen pasal kabel submit tu, saya ucapkan terima kasih tuan-tuan. Sebab cara tuan-tuan komen tu, alhamdulillah terbaik. Bukan jenis kecam, menyumpah, tak. Saya sebenarnya, dia kadang-kadang kita kena tengok follower kita ni macam mana sebenarnya. Dalam kita nak kita, saya tak kenal tuan-tuan. Tuan-tuan kenal saya. Sebab saya selalu upload video pada YouTube. Jadi tuan-tuan boleh kenal saya. Yang segera kita insyaAllah boleh kenal. Jadi macam mana saya nak kenal orang yang follow saya ni, saya nak kenal hati budi dan cara pemikiran dia, macam itulah saya kena buat. Kesilapan tu kadang-kadang kita kena sengajakan. Kadang-kadang orang ni dia tak tunjuk benda yang salah. Jadi saya nak tengok anda di luar ni macam mana. Alhamdulillah terbaik tuan-tuan. Jika kita buat apa ni, cara kita komen tu terbaik, apa ni, cara kita tak kecam, bukan jenis kaki menyumpah, insyaAllah hati kita ni alhamdulillah dah bersih. Lebih kurang macam itulah saya nak cakap. Cuma yang ni, apa yang saya buat ni, inilah. Ada yang tanya saya, kenapa soket pelak ni tinggi sangat? Soket pelak, saya ambil paras 5 kaki. Paras 5 kaki, kalau yang untuk ni, ini untuk TV, ruang tamu. Patutnya saya letak dia ni, apa ni, bawah 2 kaki. Jadi kawasan ini tuan-tuan, kawasan banjir. Kawasan ni banjir. Bila banjir sini, kalau yang 2014, seluruh kawasan ni memang tak ada elektrik. Sebabnya TNB tenggelam. TNB sebelah ni je. Tenggelam. Jadi yang ni tak boleh buat. Sebab untuk dua kaki ni boleh. Boleh buat. Cuma kita kena tengok keadaan. Macam anda di luar nak buat tengah-tengah beli rumah ke, nak buat wiring rumah ke, kena tengok keadaan sekeliling. Jangan main letak je. Jangan main letak. Soket pelak untuk dua kaki, jangan main letak. Memang dia smart, nampak cantik. Sebab dia tak akan nampak kabel kabel terjuntai naik apa ke semua tu. Tapi untuk keselamatan pada satu masa. Macam sekarang ni hujan. Di Kelantan ni hujan. Tak berhenti-henti lagi. Kena tengok keadaan. Sebab kawasan ni banjir. Bila kawasan dah banjir, kita tak boleh nak letak pada paras dua kaki. Jadi itu je lah. Hari ni saya nak fitting untuk kabel ni sampai sini. Okey, ni kabel ni ha, saya dah halis dah tuan-tuan. Tuan-tuan anda semua bagus. Bagus, kita tak kecam saya lah. Okey lah, alhamdulillah. Terima kasih tuan-tuan eh. Okey, yang lain tak ada apa dah. Saya datang tunggu kipas. Tunggu kipas lipas, lepas tu lampu. Lampu bukan lampu downlight, lampu T5. T5 yang panjang tu. Lampu panjang tu je lah. Cukup janji, tak gelap. Okay. Inilah cara dia tuan-tuan. Cara kos-kos rendah tapi pendawaian dia insyaAllah selamat. Cuma yang ding tu owner rumah kena upgrade balik lah. Kalau dia nak bawa 10 ohm kena upgrade balik. Yang kontraktor ni buat hanya 500 ohm. Dia follow spek paras minima SP tetapkan. Itu je. Yang kalau nak bawa 10 ohm tu dia kena bincang balik dengan kontraktor yang bagi rumah ni pada dia lah. Jadi yang saya buat ni hanya setakat ni, insyaAllah saya akan pergi ke rumah satu lagi kastel yang ni. Lepas tu akan ada satu lagi rumah. Rumah yang tu bukan rumah bantuan lah. Yang tu saya kena buat spek macam ni juga. Cuma ada cara teknik dia. Bila orang bayar mahal ni, teknik ni kita kena buat cara lain lah. Cara yang memudahkan lagi. Cara ni pun dah mudah. Tapi cara yang satu lagi tu lebih memudahkan. Jadi itulah daripada saya tuan-tuan. Saya nak pasang lampu. Lepas tu saya akan update lagi lah. Okay.
Okey, tuan-tuan, sekarang dah jam hampir pukul 12. Saya pun dah settle semua sekali. Untuk kipas dah pasang. Lampu. Ruang tamu dah okey, bilik. Saya dah fitting. Pasang regulator. Apa lagi? So, untuk bilik ni dah settle lah. Dapur. Alhamdulillah. Dan yang bilik air, setelah. Alhamdulillah. Pasal. Dah settle semua sekali. Okey, kita tengok spek DBI. Okey, untuk spek DBI, saya pakai main switch C32. Ni orang panggil MCB 2 pole 32, RCCB 40, beta cahaya C6, beta kuasa C16. Ok, ada yang tanya saya sebelum ni, ada yang WhatsApp, boleh ke rumah kecil nak pakai 63 main switch? Ok tuan-tuan, untuk main switch, jika rumah, ni cadangan saya lah, jika rumah tidak melebihi pada 1500 2000 kaki lah, ambil senang. Kalau anda boleh nilai rumah tu bila masuk, anda boleh nilai keadaan. Kalau jika tuan-tuan nak pakai C63, sekurang-kurangnya equipment dia tu banyak. Senang je saya bagi tahu, socket plug tu banyak. Maksudnya bila dia on untuk socket plug ke lampu ke, main switch ni boleh tampu. Okey, kenapa kebanyakan untuk projek saya banyak pakai yang kecil? Sebab kita nak selamatkan pendawaian rumah. Bila seandainya ada short ataupun melibatkan lita pintas ke apa benda, dia cepat trip. Sebab tu lampu saya pakai C6. C6 dan C16. Dia cepat trip. Untuk RCCB dia tak ada saiz 32, dia semua datang 40. 40 dengan 63. Tapi jika rumah kecil, anda nak pakai 63. Anda kena tahu fuse cut out dia sampai berapa yang TNB supply. Sebab biasanya kalau rumah yang keluasan 1200 kaki, TNB akan supply setakat 32 dulu. Dia punya fuse. Kena faham, tuan-tuan kena faham. Untuk single phase TNB, dia boleh supply dua fuse. Yang pertama saiz 32 dan yang kedua 63. Kalau rumah tu besar, kita mohon, kita submit meter single phase. Kalau rumah besar, TNB kebiasaan dia akan bagi 63. Tapi kalau rumah kecil macam rumah ni, 1000 kaki ke 1200, TNB akan bagi 32 je. Ha, itu kena ingat. Bila anda pakai 63, maksudnya yang dalam rumah tu lebih besar daripada fuse cut out TNB. Bila terjadi apa-apa, contohnya overload ke apa benda, untuk TNB tu takkan putus. Jadi bahaya untuk dalam rumah lah. Kalau boleh, follow biar betul. Untuk TNB 32, maksudnya kita pakai 32 lah. Kalau TNB pakai 63, kita boleh pakai 32, kita boleh pakai 63. Jangan lebih besar daripada yang TNB. Itu je. Dia memang untuk fuse cut out TNB ni, dia susah nak putus. Tapi kalau kita nak buat dengan cara betul, kita nak buat cara ikut turutkan spek yang betul, kita pakai betul lah. Jadi saya pakai 32. TNB akan supply 32. Mesti akan 32 fuse. Fuse cut out TNB akan supply 32 je. Kalau rumah besar, kita mohon, kita submit 3 phase, kita submit single phase, rumah tu besar, TNB akan bagi 63. Bila 63, kita boleh lah pakai 63 main switch. Ha, itu betul tak? Jadi, keadaan anda nak pakai main switch ni, kena tengok pada keluasan rumah. Agak-agak dengan keluasan rumah ni, berapa size main switch kita nak pakai. Kalau rumah besar ni, anda pergi letak 63, mesti akan kena tukar balik. Sebab fuse TNB bagi 232 je size dia. Melainkan owner rumah pergi minta balik dengan TNB ataupun dia panggil electrician yang bertauliah untuk tukar pakai 63. Nak senang, pakai yang lebih kecil. Kecil selamat. Janganlah terlebih kecil. Kita nak selamatkan satu benda tu, kita buat terlebih kecil. Sedangkan rumah tu memerlukan 63. Kejap lagi trik lah. Kalau contoh macam aircon ada 6 biji, ada water heater 3 biji. Lepas tu oven, rice cooker, banyak benda peralatan besar. Mana anda dah boleh fikir.
Sebab tu untuk untuk pendawaian rumah ni, tuan-tuan, tuan-tuan kena baca M. M, ampere dalam rumah berapa? Ataupun voltan dalam rumah yang nak masuk. Yang voltan TMB kita dah tahu dah, 230, 240. Tapi kita kena pandai baca M. Contoh saya ambil untuk aircon 2 horsepower, contoh. Kita ambil M dia 8M, contohlah ni. Jadi kalau ada 3 aircon 2 horsepower dah berapa dah? 8816. Kita dah boleh baca dah M dia tu berapa. Termasuk dengan soket pelak, lampu semua sekali berapa M. Kalau dah capai taraf 30M, jadi tak perlulah kita nak pakai 32. Kita terus pakai dia 63. Yang untuk TMB tak ada masalah, nanti TMB akan tukar. Itu hal TMB. Hal TMB ni biar dia yang uruskan. Cuma hal kita daripada daripada rumah ni, kita yang kena uruskan dengan betul. Supaya owner tak supaya owner ni tak apa bang, tak menyusahkan owner dan tak merosakkan peralatan dia. Itu je. Bila rumah baru macam ni, kalau tak, contoh saya ambil lampu dalam ni ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 biji. Kipas 2 biji. Soket pelak 6 biji. Jadi kita dah boleh baca dah untuk soket pelak dapur ni dia mesti akan pakai peti ais. Peti ais ni kita ambil 1 1 1 M ke 2 M. Maksudnya kita total semua sekali pergilah 2 M, 3 M semua sekali yang kita pakai. Jadi bila 3 M cukup dengan C32. Itu je sebagai contoh saya nak bagi. Ada yang WhatsApp saya tak sempat reply balik tu, saya mohon maaf tuan-tuan. Kadang-kadang saya baca tapi saya tak sempat untuk nak balas. Jadi saya minta maaf lah. Sebab video saya ada bagi tahu, video Mandir pun ada bagi tahu. Video cikgu saya sendiri Imam Bayu pun dia dah bagi tahu dah spek-spek macam mana. Nak lagi senang, tuan-tuan beli buku dengan Imam Bayu ataupun cari buku ST, itu je. Buku Imam Bayu ni komplit dah. Dia dah bagi yang single page advance, single page plus, ada dah buku dengan dia. Tuan-tuan beli je. Satu lebih harga dia. Saya ada 3 biji buku. Saya pun belajar. Jadi tuan-tuan macam tu je lah. Untuk pendawaian ni, alhamdulillah semua saya dah settle. Tunggu meter masuk. Lepas tu settle lah, tak ada masalah lah. Kerja saya pun dah settle untuk lah hari ni. Jadi jika anda di luar inginkan perkhidmatan saya terpulang kepada anda, anda mahu servis yang macam mana? Nak yang high quality, saya bagi harga yang high quality. Nak yang budget, saya bagi budget. Cuma yang budget, saya bagi tahu awal-awal, takkan ada apa ni, warranty. Sebab pendawaian dengan saya kalau melibatkan high quality 1 tahun, medium quality 6 bulan, low quality 3 bulan. Ha, itu kalau melibatkan pendawaian dengan saya lah, dengan electrician lain saya tak tahu. Jadi saya Zahra Engineering, saya dah nak balik, boleh balik awal, 17. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.